Thank you.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuan-tuan dan puan-puan, sebentar tadi kita baru saja melihat atau menonton permainan Zapin dari Kampung Setajam. Zapinnya itu bernama Zapin Setajam. Dan di Zapin Setajam, Setajam adalah sebuah kampung yang berada di Endau. Dan Zapin Setajam ni langkah geraknya dipanggil bunga, atau ragamnya dipanggil bunga. Jadi kita lihat tadi bunga 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kemudian diakhiri dengan waina. Jadi oleh kerana itu kita inginlah berbicara dengan waris atau adik guru Zapin Setajam, kemudian juga dengan ketua kampung Setajam dan dengan penggiat-penggiat Zapin di Mersing, dengan harapan bahawa kita akan mendengar pendapat mereka bagaimana Zapin Setajam dapat dilestarikan. Pertama, saya ingin kenalkan orang-orang penting di sebelah kanan saya. Paling kanan ialah Encik Osman Hasim. Encik Osman Hasim adalah adik guru Zapin Setajam, satu-satunya adik guru yang di kampung ini, dan beliau merupakan tokoh yang penting dalam pemugaran semula atau pelestarian Zapin Setajam. Di sebelah beliau ialah Encik Muhammad Rawi bin Abdul Rani. Beliau ialah ketua kampung Setajam dan peranan beliau pun penting dalam melestarikan Zapin Setajam. Di sebelah beliau ialah saudara Muhammad Rizal Sheikh Abdullah. Dia, beliau bekerja di Sekolah Menengah Kebangsaan Hukum Sin di Endau dan merupakan seorang penggiat Zapin dah lama, juga mantan jurulatih Zapin di Mersing. Dan beliau juga adalah merupakan orang yang penting dalam pelestarian. Dan paling ujung ialah Puan Norliza binti Saleh atau Noli. Beliau adalah merupakan orang pertama yang telah berusaha memugarkan Zapin di daerah Mesin. Dan beliau sekarang adalah merupakan pengerusi jawatankuasa penaja Persatuan Zapin Mesin. Jadi sekarang kita beralih kepada tokoh adik guru kita, Pak Osman, yang saya akan sebut Pak Man. Jadi Pak Man, tadi masa kita melihat pemuda-pemuda kita ya main Zapin Setajam, langkah dan bunganya semua dah penuh. Saya nak tanyalah kat Pak Man, apakah semua bunga-bunga itu seperti mana yang Pak Man warisi atau Pak Man ajar? Cuba cerita kat kita. Kalau mengikut di sini kata bunga, langkah itulah yang dikatakan bunga. Kalau dia rasa tajam ni, cakap begitulah cara ini. Dan itulah yang mana yang mereka buat tu seperti yang mana seperti yang Pak Man puas hatilah. Puas hatilah macam itulah. Puas hati sebab apa? Sebab dia betul-betul jadi macam mana yang Zapin Setajam sepatutnya dimainkan? Atau ada kerana Pak Man rasa itu caranya Pak Man yang terima dan Pak Man mengajar pada orang? Begitulah. Baik. Begitulah caranya. Baik. Ya, mengajar pada murid-murid. Baik. Jadi Pak Man boleh cerita tak? Pak Man kan di sini, di Setajam, dulu-dulu zaman Pak Man muda-muda dulu, yeah, ramai ya pemain Zapin, pemuzik, segala macam datang juga daripada Tenglu. Ya. Yeah. Bolehkah Pak Man cerita sikit hubungan Zapin Setajam dengan orang yang main Zapin di Tenglu? Ya. Yeah. Jadi kita persaudaraan. Jadi hubung kait makna di daerah Kampung Setajam ni dengan Tenglu tu hubungan kita sangat rapat. Jadi persaudaraan kita pun berapat juga masa itu. Jadi setelah begitu bermakna benda ini meluas dah. Jadi kita adalah guru dekat sini pula yang mengajar. Begitu cara. Jadi maksudnya Zapin, kalau Zapin Tenglu tu, Zapin Tenglu, Zapin Setajam, Zapin Setajam. Ya, betul. Kalau dulu Pak Man kata dulu pada saya, orang sini kalau setiap acara lah, ya, ada acara apa pun ramai orang-orang berzapin di sini. Ya, benar. Termasuk juga orang dari Tenglu, ya, yang betul datang sini. Ya. Betul atau tidak Pak Man kata bahawa kalau Zapin orang Tenglu, dia akan bawa Zapin Tenglu. Orang ya Setajam akan bawa Zapin Setajam. Ya. Betul kan? Ya, betul. Dan mereka tak campur aduk kan? Ya, ya. Kerana Setajam mempunyai gerak langkah yang tertentu. Ya. Tetapi lagunya lagu-lagu yang sama kan? Yang sama. Lagu apa Pak Man? Yang lagu Lancang Kuning. Ya.
satu. Kedua, anak ayam. Anak ayam. Kucing kurus. Ya, jadi tiga ya, lagu itu ni. Tiga lagu ini memang kemas itu memang ya. Dan tiga lagu ni juga penting ditelu. Jadi yang hebat tu. Jadi apakah bagaimana lagu-lagu, adakah pemuzik yang main muzik tu dari Tenglu atau juga ada dari Setajam pada waktu itu atau berapa bergabung? Ada kala masa kita bergabung, ada masa orang di sini, orang tempatan sini ya, yang mainkan, yang mainkan itu. Ya, sebab itulah Mangka Berzapin, sama ada nak Zapin Tenglu atau Zapin Setajam, tak ada masalah. Tak ada masalah sebab lagunya begitu. Yeah. Jadi baguslah. Jadi sekarang ni keadaan Zapin di Setajam ni kita pun tahu. Tak ada lagi anak-anak muda yang nak mengangkat Zapin Setajam. Yeah. Dia. Jadi saya nak tanyalah pada Tok Pengulu kan. Dan Tok Pengulu, memang Tok Pengulu tadi ada bercakap-cakap sikit banyak dengan saya, harapan beliau. Bagi beliau juga masa kecil di sini pun, di kampung pun dah lihat Zapin, ada keluarganya yang boleh berzapin. Jadi saya nak tanya Cik Rawi lah, bagaimana akan harapan Cik Rawi sekarang bila dah kita buat video ini, kita akan terbit dalam buku, apakah harapan Cik Rawi supaya Zapin kembali ke Kampung Setajam? Harapan saya untuk Zapin ni kalau boleh tu biarlah dia berkembang semula lah. Sebab dah sekian lama benda ni dah apa ni, dah hilang. Dah hilang. Mana kalau tinggal pun pewaris apa ni, yang tinggal sekarang lah, pewaris pada Pak Osman lah. Yeah. Jadi Pak Osman ni maklum sajalah, dia untuk nak mengajar kita ni, dia apa, masalah kesihatan sendiri kan. Jadi saya harap kalau ada guru-guru pada luar ni, harap bolehlah tunjuk ajar yang muda-muda di tempat saya ni. Ada yang muda-muda ni minat, tapi guru tu tak ada. Betul. Jadi makanya Cik Rawi, kita kena tanyalah orang penggiat-penggiat dari Mesing ni, sebab mereka dah banyak membawa semula Zapin-Zapin dulu dari Mesing. Dan kita nak tanyalah saudara Muhammad Rizal, yang kebetulan orang Mesing yang bekerja hari-hari, dia bekerja di sini kerana dia sekolah menengah kebangsaan Husin. Jadi Rizal, dengar Tok Pengulu kata begitu, bagaimana pendapat Rizal boleh kita gembelingkan tenaga pengajar, penggiat untuk sama-sama mengangkat kembali Zapin Setajam? Okay. Assalamualaikum. Pada pendapat saya, kita boleh usahakan apa tu, untuk menggiatkan Zapin di Kampung Setajam ni semula dan mengangkat balik. Kerana saya pun kebetulan saya bekerja di SMK Ungku Husin dan berdekatan lah dengan Kampung Setajam. So pada apa kita boleh buat tu secara hujung minggu. Maknanya latihan untuk orang-orang di sini dibuat pada hari hujung minggu, iaitu hari Jumaat dengan Sabtu lah. Okay, boleh kita bawa latihannya di sini lah maksudnya. Boleh, untuk menggalakkan pemuda atau anak sekolah. Saya rasa yang paling pendekatan yang paling bagus ialah untuk memberikan ini kepada sekolah-sekolah. Ya, boleh. Jadi Malaysia sekolah, kalau kita harap pemuda kampung, susah kita nak kerap. Jadi itu kemungkinannya memang boleh kita buat di situ, begitu ya. Boleh. Rizal. Jadi bagaimana pula Noli? Noli sebagai tokoh utamalah, orang yang telah membawa Zapin Tenglu sampai orang semua tahu ya, Zapin macam-macam, Zapin Mersing, Zapin Pulau. Dan sekarang Noli sendiri adalah pengerusi Jawatankuasa Penaja untuk menghidupkan Persatuan Zapin Mersing. Maksud kata, ada nantinya ahli dari Setajam pun akan menjadi salah seorang daripada sebahagian daripada ahli persatuan. Bagaimana ke visi, pandangan, harapan persatuan untuk membantu penggiat atau pelaku atau seniman untuk membawa Zapin Setajam balik? Terima kasih, Prof. Seperti mana seperti dulu saya memperkenalkan Zapin dulu, saya akan memastikan perkembangan Zapin Setajam ni daripada hari ke hari, minggu-minggu, setiap detik saya akan pastikan perkembangan Setajam ni akan berjaya seperti Tenglu juga. Akan dikenali oleh semua sekarang. Saya akan pastikan. Jadi mengikut pengalaman Noli melestarikan Zapin Tenglu, Noli akan menggunakan pendekatan yang sama untuk melestarikan Zapin Setajam. Setakat ni saya dah pun buat latihan mingguan di Mersing Harbour setiap malam Jumaat. Di Mersing, siapa-siapa saja boleh datang untuk belajar berzapin.
Jadi maksudnya Noli Rizal boleh bawa zapin setajam untuk dipelajari oleh mereka di Mersing. Begitu betul, kan? Betul. Itu satu pendekatan yang juga baik, Pak Man. Yeah, sebab apa? Yeah. Orang bila kita orang kampung, bila kita tengok orang luar kampung pandai, kita teruja juga nak buat benda tu, kan? Jadi harapan kita bahawa Noli Rizal akan bantu ketua kampung, ketua kampung akan bantu kita. InsyaAllah dengan adanya video ini, bagaimana nak melangkah tu bukan susah pun. Tapi yang paling luar biasa Zafir Stajam ialah cara dan gayanya. Kalau cara dan gayanya memang satu yang sangat unik lah, sangat istimewa dan tidak pun susah. Sekarang cara pendekatan pun kita akan usahakan. Jadi Pak Man, sebagai bicara terakhir kalam lah, harapan Pak Man akhirnya dengan melihat ni, kita buat program macam ni, ikhlas, Pak Man rasa macam mana hari ni? Pak Man rasa, bukan nama rasa, memang seikhlas, memang keadaan macam ni, Zapin ini mudahkan macam ni. Jadi Pak Man puaslah cara kita buat apa yang kita usahakan. Memang. Alhamdulillah. Kita doakan Pak Man sihat walafiat dan Pak Man akan bersama kita untuk kita melestarikan balik bersama Tok Penghulu, bersama kawan-kawan kita, anak-anak muda kita. Jadi kita harap begitu, tuan-tuan dan puan-puan, harapan kami. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, gunalah video ini, ajarlah langkah ini. Lagunya pun dah ada. Lagunya Langkah Kuning, lagu Anak Ayam, lagu mana pun boleh pakai. Tapi buatlah, mainlah zapin ini kerana ini adalah warisan kita semua. Dengan itu saya ucapkan ribuan terima kasih kerana menonton video kita. Tontonlah banyak kali dan baikkan pihak semua. Kami sangat berterima kasih kepada tuan-tuan dan puan-puan. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam.